Secara ringkas, saya share dengan saudara-saudara sekalian tentang apa yang ditakdirkan ataupun destiny sesuatu perjuangan. Perjuangan bukan mudah. The political struggle is never easy. Saya dalam video apabila cakap Dr. Jeffrey is not alone, dia bukan seorang sendiri. Saya cakap perjuangan kita sama untuk Sabah Day. Kita mengambil masa 12 tahun. Kita memperjuangkan supaya laporan nahas Tabur 6 aircraft itu, nahas kapal terbang itu, supaya laporan itu ditepikan, dipublicize report yang ada di Australia yang telah diklasifikasikan sebagai rahsia antarabangsa, mengambil masa 13 tahun. Sabah Day direstui pada 2024 secara rasmi dan Tabur 6 aircraft report dapat dipublish pada tahun 2023. Ini cuma dua perkara kecil, maka perjuangan yang lama ini mulai daripada Patuh Sumpah ini mengambil masa yang panjang, lebih 60 tahun, tapi masanya sudah sampai. Destiny untuk Sabah mencapai kebebasan kita sudah sampai. Pemimpin untuk membawa kita ke destinasi itu Dato' Dr. Freddy Budiman. Kenapa hari ini dijalankan Majlis Patuh Sumpah, bukan September 16 seperti tahun-tahun lalu? Ditakdirkan. It is fated that today, the day after Mahkamah punya keputusan kemarin, is fated kemarin dan hari ini. Lain yang semangat. Sejak kemarin petang sampai pagi ini tidak berhenti sosial media mencakap perkara ini, di mana tidak disangka, nobody thought apa yang Dr. Jeffrey dan lain-lain yang berperjuangkan 40% itu boleh jadi sebagai satu perintah mahkamah. Lagi campaign, lagi bagus, ditakdirkan 30 hari untuk kerajaan federal merayu. They have to appeal within 30 days. Harinya tamat 17 November, hari Isnin. Only one day selepas penetapan calon untuk federal appeal rayu. Kalau dia rayu, bermakna dia tidak hormat dengan perlembagaan, tidak hormat dengan janji, tidak hormat dengan keputusan mahkamah, maka mahkamah rakyat, the court of the people, will punish the federal government. Kalau dia tidak rayu, 40% net revenue ke Sabah. Saudara-saudara sekalian, masa untuk selesai ini 180 hari. Itu musim ada ketua menteri yang orang Sabah, Sabah Pati. Namanya Dr. Jeffrey Budiman. Yang akan berani memperjuangkan supaya setiap sen, setiap ringgit yang federal kena bayar sama Sabah ini ditunaikan, karena tidak takut. Kalau yang takut dia boleh kasih turun itu jumlah. Maka selepas kes ini sudah ditakdirkan, jadi kemarin hari ini Majlis Patuh Sumpah, selepas 180 hari, saudara-saudari sekalian, orang Sabah, pejuang-pejuang yang sudah lama ini, bukan orang Sabah, bukan kerajaan Sabah minta wang sama federal, federal minta wang sama Sabah. Kerana federal banyak utang, Petronas cakap kalau bukan Sabah Sarawak dia sudah bengkak. Kemana oil and gas dari Sabah Sarawak? Maka orang Sabah mau berani. Atau orang cakap kalau tak ada federal, tidak ada peruntukan, gila dia cakap ini. Ada ini menteri-menteri YB Parti Melaya cakap kalau bukan ada federal kita tidak boleh bangunkan Sabah. Dunia sudah berubah, Malaysia sudah berubah, Sabah sudah berubah. Hari ini bukan Sabah minta dari federal, federal mau minta sama Sabah. Jadi kita mau berani ambil balik kuasa ini kepada orang Sabah.
Jangan pada November 29 serahkan balik juga itu kuasa bagi federal. Ada penjadinya kita kuncu-kuncu yang pegang kuasa di Sabah. Ditakdirkan juga. Kenapa Dewan dibubarkan 6 hari bulan Oktober? Saya pun heran. Kalau yang kita dengar-dengar dulu awal September bubar, undi sebelum Oktober. Karena ini orang federal dia sibuk pasal itu summit ASEAN. Donald Trump mau datang ke mana? Awal September bubar, ujung September undi, Oktober ASEAN. Tapi ada tiba-tiba perkara zarah nggak boleh bubar. Lepas tu banjir hebat sampai Malaysia Day di Kota Kinabalu pun dibatalkan. Ditakdirkan. Tapi kenapa tidak dibubar November? Last day is 10 November. Kenapa dibubarkan 6 Oktober? Ditakdirkan. Karena 5 tahun lalu kesilapan gadget watak kerajaan panggil sidang dewan pertama pada 9 hari bulan Oktober, maka dia kena bubar sebelum 9 Oktober bulan ini, tahun ini. Bersilap ditakdirkan dia bersilap. Mana boleh dia bersilap? Dia bersilap. It's happened that this will happen. Maka kalau dia bubar selepas 9 Oktober macam tidak sah. Dia akan bubar sebelum 9 Oktober, maka 6 hari bulan Oktober. Biasanya kalau 6 hari bulan Oktober bubar dalam 2 minggu pandangan calon, kan? Lepas pandangan calon 2 minggu kempen undi, bubar sampai undi sampai 1 bulan. Sekarang dekat 2 bulan. Tidak tekan. Karena pandangan calon 15 November. Habis masa untuk ya, federal merayu kes 40% ini 17 November. Dan masa untuk diorang dia rayu pemati, tidak rayu pemati. Ini kalian. Inilah saya percaya Atamah menatama. Saya percaya ini. Energi, ada power, ada ini. Kita diikan. Kalau majelis ini dibuat September 16 lalu, lain dengan maksud. Perkara biasa. Hari ini lain. Karena hari ini sudah mendapat keputusan mahkamah. Mahkamah jalan ini perintah. Kalau dia rayu, habis. Apa ini semua Pati Malaya. Kalau dia tidak rayu, saya rasa dia tidak berani rayu. Dia tidak berani. Kalau tidak merayu, kita tunggu saja 180 hari. Berbilion-bilion datang Sabah. Masalah banjir, masalah jalan raya, masalah air, semua kita boleh selesai supaya Sabah dapat menikmati satu kehidupan aman, damai, cepat. Inilah yang janji dalam Malaysia. Sebaliknya kita sokong, tapi janji mau ditunai. Kalau federal cakap dia tidak ada uang mau bayar 40%, jangan jawab. Kita bukan ambil dari federal berbilion-bilion, kita ambil balik apa yang dia ambil dari Sabah. Paham? Kita ambil balik saja. Dia sudah pungut 100, kita ambil balik 40, dia masih ada 60. Jadi kalau federal cakap tidak ada uang, tidak masuk otak. Siapa yang menteri kawangan ini? Orang ada, cuma dia tidak mau ambil Sabah. Pasal dia mau bayar utang. Dia mau buat dia punya projek di Semenanjung. Kalaupun, ini salah lah. Kalaupun dia tidak ada uang mau bayar, senang saja bagi saya. Harta-harta federal di Sabah kita ambil. Kita ambil. Kita mulai dari kampus University Malaysia Sabah UNS. Pakai 10 bilion termasuk hospital. Kita ambil balik itu, transfer balik di kerajaan negeri. Kita siwa balik sama dia orang. Kita ambil, kita punya. Tapi university masih jalan lah. Kita siwa lah di Kementerian Pendidikan Tinggi. Dia bayar siwa. Itu tanah kita punya. Kita cukup lagi. Kita ambil Felda 200,000 ekar di Lagat tu. Umas kita wow ambil balik
ambil balik, bayarlah. Kalau tidak ada wang kami ambillah. Begitu juga Pak, dia otang dengan. Kalau kita otang sama bank, kereta kena tarik mah. Kan? Kalau kita rumah kena otang bank, kena tarik bank mah. Itulah tidak ada uang bayar, kita ambil itu kita ambil untuk kita ambil petugas. Boleh. Agensi federal, syarikat federal yang kita berambil. Kalau masih tidak ada, itu tintawa. Satu Sabah punya, satu Surabaya, tinggal jabatan, kau punya lah. Boleh. Ini kali lah. Kita dekan rumah ini tarik. Daripada kenapa dia rumah, kenapa anak hari bulan rumah, kenapa mahkamah 17 Oktober. Bulannya dia tarik 3 Oktober. Kalau 3 Oktober punya mahkamah, sampai sekarang lain isu. Tapi kemarin, kenapa bukan 3 Oktober yang ditentukan oleh mahkamah? Karena tiba-tiba 3 Oktober ada persidangan hakim-hakim. Hakim tidak ada masa, yang kena tanggung sampai kemarin. Ditakdirkan juga. There are so many things that are not just coincidence. The things are all fitted together supaya pada November 29 kita dapat berjuang Bapak Berjuangan Sabah Dr. Jaafar Kitingan dipilih sebagai Ketua Kerajaan Sabah. Yang amat berhormat Dr. Jaafar Kitingan. Terima kasih.